Saya ucapkan terima kasih kepada tiga doktor yang datang memberikan rawatan percuma kepada semua penduduk di sini. Mari kita memberikan penghargaan kepada Dr. U, Dr. Lim dan Dr. Chiam. Dan Dr. Chiam. Mari kita berikan tepukan kepada ketiga-tiga doktor ini. Dan juga kepada jururawat dan pembantu yang bagi rumah sama kita. Kita juga bagi tepukan kepada mereka. Hari ini adalah perkhidmatan percuma yang dianjurkan oleh Pusat Perkhidmatan YBD Boxing dan saya. Dan ini adalah usaha untuk kita tolong sama rakyat. Hari ini ialah Hari Ibu. Saya nak ucapkan selamat Hari Ibu kepada semua ibu-ibu dan emak-emak di sini. Cincin kuala. Satu tasya. Cincin kuala. Happy Mother's Day. Wanakam, wanakam. Tadi saya baru tengok YBP Bumpo pun bersama dengan kita. YBP Bumpo hari Exco untuk kebajikan masyarakat. Ada apa-apa masalah tentang kebajikan, cari sama dia. Untuk semua ibu di sini, saya rasa kalau nak jadi sebuah kerajaan baik, kita mesti tangani dan uruskan perkara-perkara yang diambil berat, yang diambil berat oleh semua ibu-ibu. Itu baru boleh jadi kerajaan baik. Saya selalu cakap, kalau kita nak jadi lelaki yang baik, kita mesti dengar suara isteri. Betul tak pakcik? Isteri belakang kena cakap betul ni. Saya bukan nak cakap betul, nanti kau kira letak telinga kita susah. Kalau nak jadi anak yang baik, kita mesti dengar suara mak, suara ibu. Kalau nak jadi kerajaan yang baik, kita mesti dengar suara rakyat. Tapi di kalangan suara rakyat, yang kita mesti ambil berat sekali ialah suara mak. Berat emak jaga anak-anak. Isu-isu yang penting untuk ibu adalah isu yang penting untuk masyarakat. Kita selalu cakap, kalau kita didik seorang lelaki, kita didik seorang individu. Tapi kalau kita didik seorang ibu, kita didik satu keluarga. Itu sebab kalau nak jadi kerajaan baik, kita mesti ambil berat tentang perkara-perkara yang diambil berat oleh kaum ibu. Dan apa yang kaum ibu ambil berat? Yang pertama, pendidikan. Sekolah kita mesti baik. Itu sebab kerajaan negeri telah bagi wang sedikit untuk sekolah-sekolah di Pulau Pinang. Yang pertama. Kedua, harga barang naik. Harga barang sekarang telah selalu naik. Susu pun naik, itu pun naik, ini pun naik, petrol pun naik. Saya dengar baru-baru ini saya baca surat khabar, daging ayam pun nak naik. Sekarang macam musim barang naik. Saya pasti semua tak sokong barang naik. Betul tak? Sokong barang naik tak? Tak ada. Tak ada seorang pun nak sokong barang naik. Kita harap barang naik boleh turun. Dan kita mesti kasih barang naik terus-terus. Dan kerajaan negeri Tuan Pul telah buat sedikit usaha. Sungguh pun ini hal barang naik ialah di bawah kuasa kerajaan persekutuan. Tapi pun kita telah buat sedikit usaha. Kita telah bagi RM100 kepada semua warga emas. Dah dapat tak? Ada dapat? Dapat. Tahun lepas dapat, tahun ini dapat, tahun depan akan dapat. Selagi Pakatan Rakyat terus memerintah, tiap-tiap tahun pasti dapat. Di samping itu, kita punya ibu pun khawatir tentang keselamatan awam. Kita mahu rumah kediaman kita, jalan-jalan raya kita selamat dari jenayah. Betul tak? Betul. Kerajaan negeri telah usaha. Kita tubuhkan pasukan ronda sukarela. Kita kerjasama dengan pihak polis. Dan kita telah berjaya, tak lepas, telah berjaya untuk kurangkan indeks jenayah
sebanyak 27%, nombor satu di Malaysia. Kaum ibu pun bimbang tentang pekerjaan untuk anak-anak mereka. Kerajaan negeri pun usaha. Kita tarik pelaburan daripada luar negeri. Dan tahun lepas, pelaburan di Pulau Pinang mencecah 12.2 bilion. Nombor satu sekali lagi di Malaysia. Banyak betul nombor satu lah. Kalau nak cerita berapa nombor satu, saya rasa hari ini tak boleh habis. Semua nak tengok doktor kan. So saya pun tak mau panjangkan ucapan saya. Tapi sekarang Pulau Pinang nombor satu di Malaysia. Ini parti lawan memang main kutuk. So saya harap kita rakyat biasa, kita lihat dengan mata sendiri siapa buat baik, siapa buat tak baik. Jangan dengar khabar angin. Ini khabar angin semua jahatnya. Saya dulu pernah jadi panduan penjara. Tapi saya bukan orang jahat. Saya jadi panduan kerana tak bantu orang. Saya bukan curi. Curi daripada rakyat. Itu Malaysia lah. Itu Malaysia. Pelik sedikit. Orang atas-atas rompak hartanah kerajaan banyak-banyak. Rompak rakyat berbilion-bilion. Tak masuk penjara. Kita bantu rakyat, rakyat bawah, rakyat biasa, kita masuk penjara. Ini kira Malaysia boleh lah. Tapi saya percaya rakyat boleh lihat dengan mata sendiri. Rakyat boleh bezakan siapa cakap benar, siapa cakap bohong. Di antara benar dan batil, kita tahu apa yang berlaku. Rakyat boleh tahu dulu mana ada dapat RM100. Ada tak? Ada tak? Ada. Ilek lah mana ada. Dulu mengapa dia tak boleh bagi wang sama rakyat? Mengapa sekarang boleh bagi wang? Kerana dulu dia makan habis. Dia makan memang teruk. Makan habis. Mana ada lagi untuk rakyat. Sekarang kerana kita tak makan, kita boleh bagi sebab rakyat, kita boleh buat jalan, kita boleh buat ini, kita boleh buat itu. Kita boleh terus tolong sebab rakyat. Tapi itu pun kerana kerajaan negeri punya kewangan tak cukup. Kalau kita pergi federal, kalau kita pergi persekutuan, Putrajaya, itu wang lagi banyak. Tuan-tuan puan-puan sekalian, kerajaan negeri Pulau Pinang hanya mampu bagi warga emas setiap tahun RM100. Kalau kita menang dekat Putrajaya, Dato' Sri Anwar jadi Perdana Menteri. Semua warga emas di Malaysia satu tahun boleh dapat RM1,000. Nak tak? Nak tak? Siapa tak mahu? Ini parti lawan pun nak angkat juga segan silu, tapi angkat juga. Kalau nak, kita mesti berani ubah. Singapura pun ada ubah. Mana-mana negara pun ada ubah. So kita mesti berani ubah. Pilih yang buat kerja untuk rakyat. Pilih yang dengar suara rakyat. Pilih mereka yang berikan harapan kepada rakyat. Jangan pilih mereka yang sapu habis makan semua hartanah rakyat. Itu kita tak boleh terima. Saya tak mahu bercakap panjang, tetapi sekali lagi ucapkan terima kasih kepada semua, khususnya kepada kaum ibu. Kerana tanpa ibu, kita tak akan wujud di sini. Tanpa ibu, kita tak akan dilahirkan. Tapi kita kena syukur kepada Tuhan kerana berikan kita ibu dan mak. So, dengan ini saya ucapkan terima kasih kepada semua. Welcome, sia-sia. Thank you very much.